Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Fidaus bin Rosli Saya pelajar PDPP Perdana Pertama sekali yang saya hormati Lecturer saya Encik Muzaffar Jadi untuk hari ini saya akan menceritakan uh, Sedikit mengenai model Asia saya Iaitu saya tumpukan kepada tahun 3 unit 12 amalan pemakanan sihat. Seperti kita tahulah a uh, kita se uh, sebagai guru perlulah berapproach kepada murid mengenai pemakanan pemakanan yang sihat supaya mereka tidak mengambil makanan yang tidak berkhasiat. Okey seterusnya sebelum tu kamu semua boleh panggil saya Cikgu Fidaus ataupun Cikgu Daus. Okey, yang pertama sekali, kita perlu menganalisis pembelajaran. Okey, apa yang anda dapat lihat di dalam infografik tersebut, uh, sebanyak 20 murid, iaitu 10 lelaki dan 10 perempuan, berlingkungan umur dalam 9 tahun. Jadi, seperti kita tahu, latar belakang murid ni, mereka mempunyai pelbagai latar belakang tentang makanan, iaitu ada yang tahu apa yang snack berkhasiat kepada mereka, apa yang tak berkhasiat kepada mereka dan ada juga murid dia tahu makanan yang berkhasiat dan tidak berkhasiat. Okey, pengetahuan sedia ada. Seperti yang saya cakap tadi, murid dia mengetahui konsep makanan sering makan snack ataupun mungkin mereka ada yang kurang sedar tentang betapa pentingnya makanan uh, berkhasiat untuk diri kita. Okey, untuk gaya pembelajaran uh, ada dua. Yang pertama adalah visual. Visual ni saya akan gunakan teknik seperti suka melihat gambar. Seperti kita tahu, murid mesti suka melihat gambar-gambar yang menarik, gambar-gambar yang makanan ataupun saya boleh mengaplikasikan gambar tersebut dengan meletakkan gambar kartun yang dieditkan untuk menjadi makanan ataupun poster dan saya akan tunjuk juga video kepada mereka snake berkhasiat dan snake yang tidak berkhasiat jadi apabila mereka melihat video tersebut mereka akan mudah untuk memahami dan yang kedua adalah kinestetik iaitu lebih faham melalui aktiviti seperti menyusun kad dan bermain kuis interaktif. Okey. Untuk yang uh, kinestetik ni, saya akan memberi sedikit gambar makanan dan mereka perlu ke hadapan dan menunjukkan mana yang makanan berkhasiat dan mana yang makanan yang tidak berkhasiat. Okey. Yang kedua, menyatakan tujuan Okey, untuk di akhir pembelajaran ni, apabila mereka sudah belajar apa yang baik ataupun apa yang kandungan dalam pemakanan sihat ni, mereka akan yang pertama sekali mengenal pasti snack berkhasiat dan tidak berkhasiat. Yang kedua, menyatakan kepentingan snack berkhasiat kepada kesihatan. Dan yang ketiga, membuat pilihan makanan yang sihat dalam kehidupan harian. Jadi di akhir pembelajaran ini guru dapat mengenal pasti murid sama ada dia memahami ataupun tidak memahami apa yang guru ajarkan. Okey, seterusnya yang ketiga, memilih kaedah dan memilih kaedah bahan dan kaedah. Okey, untuk yang pertama kita akan menggunakan konsep pembelajaran berpusatkan murid. Murid aktif berbincang dan meng Klasifikasikan makanan Dan juga saya akan menggunakan kaedah demonstrasi Guru menunjukkan contoh makanan sihat dan tidak sihat Jadi untuk kaedah demonstrasi ni seperti gambar lah Kita tunjuk gambar Contoh pisang makanan yang baik Coca-Cola minuman yang tidak baik Kenapa Coca-Cola ni minuman yang tidak baik Apa yang mempunyai kandungan yang menyebabkan Uh, pelajar tersebut apabila dia meminum Coca-Cola ke dan apa kesan kepada mereka. Okey, yang ketiga adalah aktiviti interaktif seperti Galeri Walk dan juga Quiz. Okey, Galeri Walk ni saya akan membuat satu game lah dan saya akan memberi gambar dan mereka akan meletakkan di mana tempat yang sesuai untuk posisi makanan tersebut. Okey, seterusnya media media video pendek tentang pemakanan sihat. Jadi saya sebelum akan memulakan pembelajaran, saya akan tunjuklah sedikit video mengenai pembelajaran tersebut, apa yang baik, apa yang tidak baik. Okey. Saya akan tunjukkan juga infografik tentang piramid makanan. Seperti kita tahu piramid makanan yang mempunyai protein, lemak dan yang pentinglah karbohidrat untuk mereka mengetahui mak yang mana aras-aras yang sesuai untuk mereka ambil. Okey, dan juga saya akan menggunakan kuis interaktif dalam talian. Lah. Jadi saya akan letakkan satu link di dalam saya punya infografik tersebut untuk mereka boleh menjawab soalan yang saya buat untuk mereka semua. Okey, dan ketiga adalah bahan seperti yang saya memberitahu kat gambar makanan yang sihat dan tidak sihat. Dan juga kita akan menyediakan lembaran kerja untuk refleksi untuk kita membuat kesimpulan ataupun kita untuk menguji murid sama ada dia memahami ataupun tidak memahami. Okey. Seterusnya, nombor empat adalah memanfaatkan bahan media. Yang pertama, menyemak bahan. Guru memastikan video dan infografik bersesuaian dengan tahap murid. Okey, jadi di sini kita sebagai guru, kita perlu bersesuaikan kita punya konten ataupun kandungan. Seperti kita tahu kalau murid tahun 3, kita perlulah letak gambar animasi, animasi kartun ataupun gambar-gambar uh, ataupun video yang berkualiti tinggi dan juga mempunyai pelbagai warna supaya mereka tertarik untuk melihat video kita. Jadi pendapat saya video untuk memastikan video kita tu yang kita tunjuk kepada mereka tu sangat penting lah bagi saya sebab kalau kita tunjuk video mereka yang terlalu tinggi high expectation jadi mereka tidak akan faham dan mereka akan bila dia tengok video tu dia kata tanya kenapa macam ni? Kenapa macam ni? Jadi kalau kita letakkan sebagai video yang ada kartun-kartun ataupun ada animasi-animasi yang menarik jadi mereka akan seronok ah, untuk melihat bersama kawan-kawan mereka. Seterusnya keadaan persekitaran murid belajar dalam kumpulan untuk meningkatkan interaksi. Jadi dalam saya punya pembelajaran ni mereka perlu bekerjasama ataupun seandainya ada pelajar yang faham, ada pelajar yang dapat tangkap pembelajaran walaupun sekali saja dia belajar. Jadi mereka boleh bekerjasama dalam kumpulan lah untuk mereka dapat ilmu yang sama. Kelas disusun untuk memudahkan aktiviti seperti gallery walk. Jadi di dalam kelas tersebut guru haruslah menyusunlah kedudukan yang sesuai untuk aktiviti game ataupun kedudukan guru dan juga jarak antara murid jadi benda yang macam ni juga dapat memudahkan urusan guru untuk mengajar kepada pelajar. Yang ketiga, penyediaan bahan. Cetakan kad gambar makanan untuk aktiviti. Jadi guru akan menyetakkan gambar makanan, snack berkhasiat dan snack tidak berkhasiat supaya mereka dapat Menampal gambar tersebut Di hadapan whiteboard Ataupun di tempat yang kedudukan Yang disediakan oleh guru Lembaran kerja untuk pengguruan Jadi guru akan Sediakan lembaran kerja bagi untuk um, Murid tersebut Meningkatkan lagi kognitif murid Dalam apa yang dia belajar Okey seterusnya Melibatkan pelajar Okey dalam ni kita dapat Lihat ada set induksi Okey, untuk set juksi ni, guru menunjukkan gambar piramid makanan dan bertanya kepada murid tentang jenis makanan yang mereka suka dan juga apa yang mereka makan setiap hari. Guru bertanya, apakah snack kegemaran anda? Ini adalah untuk menarik perhatian murid supaya mereka fokus kepada apa yang guru belajar. Okay. Guru juga, yang kedua, penerangan ringkas. Guru menerangkan maksud snake berkhasiat dan snake tidak berkhasiat menggunakan gambar dan infografik. Ini seperti yang saya cakap lah. Okey, untuk roti, makanan, snake yang berkhasiat. Untuk apa lagi? Pisang ataupun kacang yang berkhasiat. Yang tidak berkhasiat, kita tunjuk lah. Seperti minuman yang karbonat, benda-benda yang macam yang manis kepada mereka lah. Jadi mereka akan tahu lah benda ni kita boleh makan tapi Tak boleh ambil dalam kuantiti yang banyak lah Okay Seterusnya guru akan Tunjuk tayangan slide ringkas mengenai kandungan gula Garam Dan lemak Dalam makanan ringan Okay Jadi mereka dapat tahulah apabila mereka melihat Tayangan-tayangan mengenai Okay Kandungan gula Berapa murid boleh ambil kandungan garam dan juga pelbagai lah lemak. Jadi di situ kita sudah ajar mereka tentang kebaikan dan juga apa yang murid perlu semasa mereka kecil dan juga semasa semasa mereka besar apa yang mereka perlu ambil untuk banyak seperti ambil karbohidrat atau protein yang lebih banyak untuk mereka tumbuh tumbusaran badan mereka. Okey, seterusnya guru akan membuat jadual kerja jadual kerja ni, murid akan dibahagikan beberapa kumpulan dan diberikan kad gambar makanan. Okey, maksudnya di sini, guru akan memecahkan murid kepada empat kumpulan. Setiap kumpulan mempunyai lima orang. Jadi, guru akan memberikan kad gambar makanan kepada mereka dan mereka perlulah Uh, um, dan mereka perlulah menampal ataupun guru akan bertanya gambar apa yang awak dapat okey ini ada adakah makanan tersebut berkhasiat ataupun tidak berkhasiat okey apa yang mengandungi dalam makanan tersebut adakah protein ataupun karbohidrat ataupun lemak okey seterusnya setiap kumpulan mengelaskan makanan berdasarkan kategori sihat ataupun tidak sihat okey jadi apabila guru sudah bagi gambar jadi guru akan bertanyalah lah kepada mereka uh, apa yang awak dapat kat gambar tersebut makanan tersebut adalah dalam kelas yang sihat ataupun kelas yang tidak sihat Okay, untuk Galera Walk, murid bergerak dari satu Kumpulan ke kumpulan lain untuk membandingkan Jawapan mereka tentang klasifikasi Snake, Okey, jadi Seperti kita tahulah Murid ni, Galera Walk ni Mereka akan berjalan-jalan Di dalam ruangan Kumpulan juga dan mereka akan Membandingkan jawapan mereka okay, Untuk Snake berkhasiat, apa maksud dia Ataupun apa makanan Snake berkhasiat Jadi di situ mereka akan dapat bertukar-tukar Pandangan Okey, setiap kumpulan membentangkan alasan mereka kenapa mereka memilih snack berkhasiat. Okey, di sini kita dapat meningkatkan kognitif mereka. Seperti yang saya rasakan bahawa apabila mereka akan mengeluarkan idea, pelbagai idea kepada mereka, kepada kawan-kawan mereka dan juga kepada guru, jadi mereka, kita dapat bertukar pandangan lah. Dan juga kalau ada kesalahan di situ, guru secara langsung membetulkan kesalahan tersebut. Okey, kuis interaktif. Jadi murid menjawab kuis pilihan makanan. Contoh mana satu snack yang lebih sihat. Okey. Jadi guru akan memberikan kuis lah kepada mereka. Yang guru akan bertanya kepada mereka ataupun tunjukkan gambar yang mereka perlu tanda ataupun dia perlu jawab lah dalam kuis tersebut. Guru menggunakan soal, jawab, soal jawab cepat atau aktiviti angkat kad warna. Hijau untuk makanan sihat dan merah untuk makanan tidak sihat. Jadi apabila untuk mengangkat kad ni seperti yang saya membuat dalam orang panggil permainan ni apabila guru menunjukkan gambar di hadapan dan setiap kumpulan akan diberikan kad merah dan kad hijau jadi apabila keluarnya di paparan skrin di hadapan apabila gambar tersebut makanan sihat jadi murid perlulah mengangkat kad warna hijau jadi itulah antara kuis interaktif. Okey, dan yang terakhir adalah refleksi. Murid menceritakan satu perubahan yang mereka ingin lakukan dalam pemilihan snack harian mereka. Jadi, apabila mereka tahu dan mereka akan berceritalah kepada guru apa yang selama ni mereka ambil. Jadi, selama ni ada kandungan makanan ataupun ada snack yang tidak berkhasiat mereka terlampau apa? menggunakan ataupun mereka tanpa suka untuk makan makanan tersebut. Okey, guru memberikan lebaran kerja untuk murid menilai kandungan pemakanan dalam makanan yang mereka makan di rumah. Okey, jadi uh, guru ni dia akan bertanyakan kepada murid apa yang dia makan, apa semua dan guru akan menerangkanlah. Okey, untuk kandungan makanan ni awak ambil banyak makanan yang berkhasiat segi sangat bagus tapi kalau untuk snack yang tidak berkhasiat okay guru akan ceritakan awak tak boleh ambil terlalu banyak ataupun minuman berkarbonat ataupun makanan yang terlalu manis jadi sebagai orang cakap manusia untuk tumbuh saran, kamu semua haruslah memakan makanan yang berkhasiat jadi mereka akan faham selepas guru menceritakan ataupun mem memperbaiki cara pemakanan mereka di rumah. Okey, dan yang terakhir adalah menilai dan menyemak semula. Okey, untuk pencapaian murid, murid dapat menggelaskan atau membezakan snack berkhasiat dan tidak berkhasiat dengan betul. Murid dapat menjelaskan kepentingan memilih snack berkhasiat dalam kehidupan harian. Murid dapat mengenal pasti kandungan pemakanan dalam Makanan mereka lah seperti gula, garam dan lemak untuk media dan kaedah yang, guna, yang digunakan hmm, Seperti video, buka gambar, infografik dan juga soalan yang saya tanya tadi kepada murid Adakah murid faham maklumat yang disampaikan melalui media ini? Jadi saya akan tanya kepada mereka, adakah mereka faham kalau kita ajar menggunakan Secara orang panggil teknologi kepada mereka Okey Untuk galeri walk Dan juga saya akan menggunakan teknik galeri walk dan kuis Dalam tersebut saya akan tanya Adakah aktiviti ini membantu untuk memahami topik dengan lebih baik Ataupun dan yang terakhir adalah refleksi Refleksi murid Adakah murid dapat menyatakan perubahan Yang mereka ingin lakukan dalam pemakanan harian mereka Jadi seperti yang saya rasa lah. Untuk penambahbaikan ni Adakah murid memerlukan lebih banyak contoh makanan yang sebenar dalam aktiviti seterusnya? Adakah kuiz interaktif berkesan ataupun ditambah dengan aktiviti lain seperti role play tentang pemilihan makanan yang sihat? Dan yang terakhir, bagaimana reaksi murid terhadap aktiviti kumpulan? Adakah mereka lebih seronok dan faham melalui pembelajaran kolaboratif? Okey. Jadi di sini setelah guru Uh, selesaikan sesi pembelajaran. Jadi guru akan bertanya lah kepada mereka apa yang mereka faham dan apa yang mereka faham. Adakah dengan cara menggunakan media pengajaran teknologi membuatkan mereka lebih mudah untuk belajar. Tapi pada pendapat saya, lah. seperti kita tahu dunia semakin lama semakin maju. Jadi penggunaan teknologi ini adalah sangat penting kepada murid supaya mereka boleh mengikuti. Uh, mengikuti pembelajaran yang se Seperti kita tahu lah Sentiasa pembelajaran tu up to date Dan juga cara kita menggunakan Teknologi tersebut okay. Jadi Saya rasa itu sahaja Mengenai infografik saya Saya minta maaf sekiranya Andai Terkurang Ataupun kelemahan tu semua datang daripada diri saya sendiri. Jadi saya rasa itu sahaja. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.